Okay, so apa perasaan kau macam? Biasa je. Tak ada apa-apa pun. Kena nerf ke? Ni kena buff. Oh, kena buff? Ni kena buff, kena nerf. Next season, Farah X Zone. Bagi pendapat saya, mungkin takut mereka. But if you're looking for something new, what about me? What about me and you together? Hisham tengah tengok stream tu, ya Allah, kurang. Dengar apa lagi guys? Ke tak? Sumpah, bodoh lah. Hisham! Macam ni okey tak? Dia tengah buat. Dia tengah buat apa? Tak, dia tengah. Ya, butuh kan buat lah. Eh, kau ni kan. Korang, jangan tak lah. Kau memang tu lah, Hisham. Tu lah. You bodoh. Zon buat tadi. Tadi dah apa lah, korang kau beritahu. Okay, kita diam lah. Nana dah punya ke? Ah, Zon, Zon. Baik. Silap tak? Dia bawa. Bungok. The mood is real. Mood kucing jauh. Silap tak? Dia bawa. Zon, dia bawa. Bungok. Main-main UM, main-main UM. Apa yang korang buat ni korang?